those parties in conflict in Singapore, and then the second summit was in where? Written buku. When? Also, I don't know if this is night or we'll see tomorrow.
Oh, if I die. Saya beli kasut, saya beli baju, saya beli seluar. Seluar kat bawah ni. Kalau kita ni seluar ni? Baju kan? Baju. Let's go. Pasal, pasal. RM30, ada RM45. Masuk raya kita. Macam Adi dah cantik kan dengan baju ni. Baik. Hai, sinca. Dua ya? Cukup? Ha. Dua sayang satu. Makan. Makan, satu je. Itu satu juga. Yang tu dua. Makan ni tak? Tak. Dua? Ini apa ni ya? Tengah-tengah. Yes. Sebab aku rumah, satu ke rumah lah. Kalau tak payah pun suami. Ini apa? Yeah.
agree, agree.